Presiden PAS Tuan Guru Datuk Seri Abdul Hadi Awang, Datuk Menteri Besar Selangor Tuan Seri Khalid Ibrahim dan Barisan Kepimpinan Kerajaan Negeri Selangor, Presiden Parti Keadilan Rakyat Datuk Seri Wan Azizah dan ahli-ahli panel kita pada malam ini Laksamana General Besara Datuk Abdul Kafir, Datuk Fauzi Syari dan juga Brigadier General Besara Abdul Hadi dan rakan-rakan uh, pimpinan daripada PAS dan PKR Selangor. Saudara dan saudari, salam sejahtera dan selamat malam kepada semua. Saya rasa pada malam ini di Stadium Melawati merupakan lagi satu lagi bukti bahawa kita bersiap sedia masuk ke dalam Putrajaya. Dengan kehadiran bekas-bekas Panglima daripada Tentera Darat, Tentera Laut dan Tentera Udara bersama dengan kita pada malam ini, kita nak bagi tahu kepada Barisan Nasional, we are ready. Sekarang hanya Najib belum lidi, sebab sudah pun masuk beberapa hari, lima hari. Dewan Undangan Negeri di Negeri Sembilan terbubah. Bukannya dibubahkan, tetapi terbubah. Pada 28 hari bulan Mac yang lepas, hari ini sudah 31 hari bulan Mac. Esok, satu hari bulan April, satu hari bulan April ini dekat dunia barat ialah April Fool Day. Hari orang bangang. Tak tahu saya nak Najib nak bubakan Dewan Parlimen esok atau tidak. Tetapi dua hari lagi Najib akan menyambut Ulang tahun keempat Sebagai Perdana Menteri Tetapi empat tahun dia memegang Jawatan Perdana Menteri Belum mendapat mandat daripada rakyat Dan kita bagi tahu Najib Empat tahun cukup dah Empat tahun jadi Perdana Menteri cukup Lepas PIU ke-13 Datuk Seri Najib jadi ketua pembangkang yang baru Saya rasa malam ini forum yang telah kita jalankan tadi amat penting untuk memberikan penerangan kepada tuan-tuan dan puan-puan kepada rakyat Malaysia apakah yang berlaku di Lahad Datu kepincangan dari segi pertahanan negara kita mengapa kita dicerobohi di Sabah dan masalah-masalah yang kita hadapi dalam kementerian pertahanan dan saya tak mau mengulas lanjut apa yang telah pun dibincangkan saya rasa mereka lah Ahli-ahli panel tadi yang paling layak Memberikan komen Sebab apabila kita cakap nanti or, Barisan Nasional tuduh kita mempolitikkan Kita merendah-rendahkan Angkatan tentera Kita apa ni merendahkan moral Anggota-anggota keselamatan kita Saya rasa kita tak pernah Dalam Pakatan Rakyat Tidak pernah merendah-rendahkan Martabat anggota-anggota keselamatan Kita mengangkat martabat mereka dan oleh kerana Pakatan Rakyat kuat, itu sebabnya gaji polis, gaji tentera baru dinaikkan, baru dikaji semula. Betul tak? Kalau bukannya ada, ada Pakatan Rakyat, kebajikan-kebajikan anggota-anggota keselamatan kita langsung tidak dilihat oleh Kerajaan Barisan Nasional. Tetapi saya rasa apa yang mereka terbincangkan, membuka mata kita, membuka mata masyarakat, apakah kelemahan yang berlaku? dalam pertahanan, dasar pertahanan negara kita. Dan saya rasa apa yang lebih penting yang disampaikan oleh ahli-ahli panel kita, bekas-bekas panglima kita, bukan saja pada malam ini, tetapi dalam sebulan dua yang lepas di seluruh negara kerana mereka telah pun pergi roadshow di merata tempat di seluruh negara telah memberikan satu keyakinan kepada rakyat apa yang telah disebut oleh Datuk Kafir sendiri Bahawa tentera adalah di bawah naungan yang dipertuan agung Dan tentera memastikan Pealihan kuasa yang aman dan damai Sekiranya Pakatan Rakyat diberikan mandat oleh rakyat Malaysia Memerintah Kerajaan Persekutuan Malaysia Ini sangat penting Jaminan ini sangat penting Dan apa yang disebut ini sangat penting Kerana ini memberikan keyakinan kepada rakyat Terutamanya kepada masyarakat Tionghoa Kepada masyarakat Cina Sebab masyarakat Cina Memang setiap kali pilihan raya Akan ditakut-takutkan Terutamanya oleh si cilaka daripada parti MCA Ini lagi satu cilaka yang paling cilaka ni Cosolek Pergi merata tempat sekarang Satu negara dia pergi Tak ada kerja lain Tak ada apa lain yang disebut Selain menakutkan orang Cina Apa dia kata? Josolek kata, kalau Pakatan Rakyat menang, Barisan Nasional kalah, akan berlaku huru-hara. Akan berlaku rusuhan kaum. Kerana UMNO hilang kuasa, orang Melayu hilang kuasa. Kalau Pakatan Rakyat menang, dia kata orang Melayu hilang kuasa, maka ada rusuhan kaum. Akan sejarah berulang. Kita ditakut-takutkan dengan bayangan Mei 13, 69. Dan apabila disebut Mei 13... Tetine, Mei Tetin, tahun 1969, memungkitkan sejarah silam ketakutan masyarakat Tionghoa Dia kata, ah, tengoklah, kalau Barisan Nasional hilang kuasa, nanti akan berlaku hurahara ada rusuhan antara kaum, maka tidak ada kestabilan, ekonomi akan terguguran masyarakat Cina akan terancam, dan anggota-anggota keselamatan sebab kebanyakannya orang Melayu nanti orang Cina tidak dilindungi dan akhirnya masyarakat Cina yang rugi sendiri. Ini cakap Chosolek untuk menakut-nakutkan masyarakat Tionghoa di Malaysia. Tetapi dengan jaminan yang diberikan oleh bekas Panglima Panglima ini, Panglima Panglima kita memberikan jaminan dan gambaran yang sebenarnya bahawa anggota keselamatan kita, terutamanya pihak tentera akan memastikan peralihan kuasa yang aman ini memberikan keyakinan kepada masyarakat Tionghoa untuk membuat perubahan menjatuhkan UMNO dan Barisan Nasional dua minggu lepas selepas saudara Lim Kisiang mengumumkan bahawa beliau akan pergi bertanding di gelang patah di negeri Johor meninggalkan kerusi yang beliau menangi dua penggal di Ipoh Timur pada 18 hari bulan Mac Kita membuat pengumuman Di Johor Bahru Oleh Dato' Sri Anwar Ibrahim Di Kelang Patah Bahawa Kisiang akan bertanding di Kelang Patah Di Johor Pada PIU yang ke-13 Pada 19 hari bulan Mac Hari yang keesokannya Saudara Kisiang kembali ke Ipoh Timur Untuk memberikan penjelasan kepada Rakyat di Ipoh Timur Pengudi-pengudi di Ipoh Timur dan beliau sendiri, kis yang sendiri Meminta Menjemput Panglima-panglima kita, terutamanya Datuk Gafil Untuk hadir bersama di ceramah Di Ipoh Timur Dan ucapan Datuk Gafil Di depan 5-6 ribu masyarakat Cina di Ipoh Jelas memberikan keyakinan sepenuhnya kepada masyarakat Cina Bahawa jangan bimbang Tidak akan berlaku huru-hara Anggota keselamatan kita Pasukan tentera kita Pasukan keselamatan kita akan memastikan peralihan kuasa yang aman. Ini cukup memberikan keyakinan kepada masyarakat Cina bukan sahaja di Ipoh tetapi di seluruh negara bahawa kita jangan lagi ditakut-takutkan oleh MCA, AMNO dan Barisan Nasional. Kita nak buat peralihan, kita nak buat perubahan. Kita nak membuat pilihan Supaya melantik sebuah kerajaan baru Itu ialah hak kita sebagai rakyat Sebagai warga negara Jangan lagi digugat oleh ketakutan Yang cuba dimainkan oleh Barisan Nasional Sudah cukup 56 tahun Mei 13 sudah berlalu 40 tahun lebih Itu sudah kita lalui Itu menjadi sejarah kita Memang itu peristiwa yang hitam dalam negara kita tetapi kita sebagai rakyat We have to move forward Kita kena ke depan Bersama-sama sebagai rakyat Malaysia Jangan lagi ungkitkan Ugutan-ugutan bahawa Setiap kali pilihan raya Ada rusuhan antara kaum Sekiranya barisan nasional kalah Kita nak bagi tahu kepada mereka Hari ini Yang nak membuat perubahan Yang nak menjatuhkan barisan nasional Nak menggantikan barisan nasional dengan kerajaan pakatan rakyat bukan sahaja orang Cina orang Melayu orang India orang Iban orang Kadazan seluruh rakyat Malaysia nak menjatuhkan dan menumbangkan barisan nasional ini message yang penting ini message yang penting kerana cuoselah ini dia bagi tahu kepada masyarakat Cina terutamanya di negeri Johor dia kata orang Cina Jangan mimpi ingat boleh jadi kerajaan Pakatan Rakyat. Dia kata hanya orang Cina nak buat perubahan. Kita punya slogan ubah sekarang, bersihkan Malaysia. Dia kata ubah ini hanya orang Cina berangan-angan nak ubah. Dia kata orang Melayu tak ubah. Orang India tak ubah. Malah sudah kembali ke pangkuan Barisan Nasional. Orang Melayu, orang India sebab sekarang ini Najib baik, kerajaan baik, bagi 500. Bagi Brim, orang Melayu dah kembali ke pangkuan Amnu. Orang India sudah kembali ke pangkuan MIC, sudah peluk balik Sami Velu. Saya sekarang ini tiap-tiap malam apabila saya pergi ceramah pakatan rakyat, saya akan ambil gambar. Tadi saya pun ambil gambar. Saya sengaja ambil gambar crop Hadirin-hadirin yang pada malam ini 99% masyarakat Melayu Saya ambil gambar Saya terus letak dalam Facebook Panggil rakan-rakan saya dalam Facebook Share kepada semua orang Terutamanya kepada ahli-ahli MCA Tunjukkan kepada Chos Alay Adakah orang Melayu tak nak ubah? Malam ini Sekali lagi Bukti Bahawa yang nak perubahan Bukan sahaja orang Cina Orang Melayu, orang India juga sama-sama nak perubahan. Nak membuat satu perubahan dalam kerajaan kita. Nak supaya pakatan rakyat mengambil alih kerajaan persekutuan di Putrajaya. Jadi ini message yang sangat penting yang kita kena sampaikan. Dan saya rasa kita perlu membentuk ataupun menguatkan lagi message ini kepada seluruh rakyat Malaysia. Bahawa pada hari ini Pertembungan kita pilihan raya ini Bukannya di antara bukan Melayu menentang Melayu Pertembungan dan juga pertandingan dalam pilihan raya ini Ialah di antara Pakatan Rakyat Dengan kerajaan yang korab dan zalim Barisan Nasional Tak timbul soal ini adalah pertembungan antara kaum Ini bukannya pertembungan antara kaum Ini adalah pertembungan di antara dua pakatan ataupun dua barisan politik yang nak bersaing untuk menjaga rakyat dengan lebih baik dan pakatan rakyat ada cukup mekanisme ada cukup ramuan untuk membentuk sebuah masyarakat Malaysia yang lebih adil, lebih baik dan membawa masa depan yang lebih cerah kepada rakyat Malaysia. Kita telah tunjukkan di negeri Selangor kita telah tunjukkan di Kelantan, telah tunjukkan di Kedah dan di Pulau Pinang. Dan sekarang kita nak tunjukkan ramuan kita, cara kita mentadbir di seluruh negara untuk semua rakyat Malaysia tanpa mengira kaum dan bangsa. Ini yang kita nak putuskan, kita nak sampaikan kepada rakyat. Dan tuan-tuan dan puan-puan yakinlah, bahawa kita sudah semakin dekat sekarang ini psikologi yang nak dimainkan oleh Barisan Nasional ialah bahawa mereka tidak akan kalah. Malah mereka akan menang dengan lebih besar. Bekas mantan Perdana Menteri Tun Abdullah Badawi dia kata dia yakin Barisan Nasional boleh menang 2 per 3 majoriti. Mungkin dia selalu tidur, dia sudah lupa yang dia hilang sendiri 2 per 3. Betul tak? Kalau Tun Abdullah Badawi hilang 2 per 3 untuk barisan nasional Datuk Sri Najib akan hilang kuasa untuk barisan nasional Itu sebabnya sampai hari ini tak berani bubar Dewan Tak berani bubar Parlimen Dan kita, pecaturan kita Pertimbangan kita, perkiraan kita Memang di seluruh negara kita mempunyai peluang yang cerah Cuma sekarang mereka nak mainkan sentimen orang Melayu Kononnya kalau Pakatan Rakyat menang DAP jadi taiko Orang Melayu hilang kuasa Kita kata kalau PRU ke-13 DAP dan Pakatan Rakyat menang Pakatan Rakyat bersama dalam DAP, PAS dan PKR menang Orang Melayu tak hilang kuasa Yang hilang kuasa ialah pemimpin-pemimpin UMNO sahaja yang hilang kuasa Orang Melayu tak hilang kuasa yang akan menganggotai Barisan Kabinet... Pimpinan Kerajaan... Bukannya semua orang DAP... Terutama tentunya Presiden PAS... Tuan Guru Hadi Awang... Dato' Sri Anwar Ibrahim... Dan Sri Khalid... Semua pemimpin-pemimpin Melayu yang berkaliber ini... Daripada Pakatan Rakyat... Akan terus memimpin Kerajaan Malaysia... Bukan sahaja di peringkat kerajaan... Di peringkat kepimpinan tentera... Kepimpinan polis diraja Malaysia... Saya cukup yakin akan terus dipimpin oleh pemimpin-pemimpin Melayu yang berkaliber dan berintegriti dalam tentera dan polis macam bekas panglima kita Dato Ghafi. Tak ada masalah untuk orang Cina. Tak ada masalah untuk pemimpin DAP untuk menerima kepimpinan orang Melayu. Tak ada masalah untuk kita menerima orang Melayu sebagai perdana menteri. Cuma yang kita nak pilih ialah pemimpin Melayu yang berintegriti, pemimpin Melayu yang bersih, pemimpin Melayu yang adil. Daripada Pakatan Rakyat, bukannya UMNO dan Barisan Nasional. Ini mesej kita. Jadi tuan dan puan-puan, saya rasa kita sudah sampai ke kemuncaknya. Mungkin dalam tiga minggu, mungkin dalam empat minggu, kita akan menghadapi pilihan raya. Dan marilah kita sama-sama Mencipta sejarah dalam PRU yang ke-13 ini Membawa satu rembaran baru kepada negara kita Supaya memilih Pakatan Rakyat Untuk menerajui kerajaan di Malaysia Bukan saja di negeri Selangor Tetapi di peringkat persekutuan Supaya kita dapat bersama-sama Mencapai satu masa depan yang lebih cerah Yang lebih baik Masyarakat Malaysia Yang bebas daripada rasuah Kerajaan yang telus Kerajaan yang menjaga sumber kazanah negara kita dengan baik, dengan berintegriti. Seperti yang kita telah tunjukkan di negeri Selangor, Kedah, Pulau Pinang dan negeri Kelantan. Jom kita sama-sama membuat perubahan ini dan kita akan terus memberikan komitmen dan dalam DAP kita boleh memberi jaminan bahawa seluruh pimpinan dan keanggotaan DAP adalah komited untuk bersama-sama dengan PAS dan PKA dalam Pakatan Rakyat. Walaupun lima tahun ini, Saban Hari, UMNO, MCA dan Barisan Nasional cuba pecahkan kita. Terutamanya antara PAS dengan DAP. Lima tahun mereka gagal. Lima tahun apa cara sekalipun mereka telah cuba, mereka tak berjaya memecahkan kerjasama antara PAS dan DAP. Dan yakinlah kerjasama ini akan berterusan sepanjang masa Akan berterusan sehingga kita mencapai kejayaan Dan selepas itu kita bersama-sama memerintah dan mentadbir negara ini Dengan aman, dengan damai, dengan adil dan saksama Sekian terima kasih Nandri Wanakam, Sese